Hai, what's the more mixing? Kali ni saya nak share resepi sambal sardin. Let's go! Sebelum tu kita check out bahan-bahannya. 6 biji bawang merah, 2 ulas bawang putih, 20 gram cili kering, 1 cawan air, 1 biji bawang Holland, 100 gram minyak masak, 1 asam keping, 40 gram kicap dan 1 tin sardin. Mula-mula masukkan bawang putih, bawang merah, cili kering dan secawan air. Blend selama 15 saat pada kelajuan speed 10. Kripkan paste cili teri pada lid dan pada bahagian tepi mixing bowl. Masukkan bawang Holland yang telah dihiris dan 100 gram minyak masak. Tumis selama 10 minit pada suhu aroma pada kelajuan speed 2. Masukkan 1 tin sardin, asam keping dan 40 gram kicap dan tumis lagi selama 2 minit pada suhu aroma dengan kelajuan reverse spoon. Siap! Mudah kan? Bolehlah dihidang dengan nasi putih. Selamat mencuba! Thank you for watching!